bagaimana gaslighting narsistik boleh mengubah struktur otak. Selain itu, kalau korang nak tahu belum follow, klik ni follow tu dapatkan banyak informasi yang menarik. Sebenarnya gaslighting bukan sekadar permainan kata-kata tapi ialah serangan senyap terhadap otak mangsa. Bila seseorang tu, uh, dia ulang-ulang cakap itu semua dalam kepala awak je. Awak yang terlalu sensitif awak tu macam tak betul sikit saya tak pernah cakap macam tu pun okey otak itu otak mangsa mulai rasa ragu tentang realiti diri sendiri sebab narsistik ni memang pandai menipu pandai manipulation menurut neuroscience bila seseorang berada dalam tekanan emosi yang kronik otaknya berubah amigalda bukan pusat kawalan emosi jadi hyperaktif sentiasa dalam mood bahaya. Hippocampus bahagian urus memori dan logik mula mengecik. Itulah sebab korang mangsa gaslighting ni selalu sangat rasa macam confused tau. Tak pasti, ingatan jadi kabur, pelupa dan lebih dahsyat, tekanan emosi yang berpanjangan akan menaikkan hormon kortisol ni dan hormon stres ni boleh merosakkan utama prefrontal cortex iaitu bahagian otak yang buat keputusan. Sebab tu mangsa gaslighting sering ragu-ragu diri sendiri eh betul ke eh? Uh, betul ke? Eh dah apa eh? Uh, suka nak buat keputusan yang kecil lasas kena buang kerja. Hilang keyakinan mudah panik walaupun dah jauh dari narsis kesan gaslighting bukan hanya drama emosi tapi trauma neurologi. Itu otak mangsa berubah bentuk demi bertahan. Dan perubahan ini ambil masa berbulan, bertahun-tahun untuk pulih. Walaupun narsistik dah tak ada, mak bapak dia dah tak ada, dah meninggal, dia dah pindah, dia dah bercerai. Mangsa sering bertanya, kenapa aku tak boleh fikir macam dulu eh? Akaknya aku dah tua. Jawapannya otak awak sedang pulih dari penyiksaan yang senyap. Pita baiknya neuroplasticity wujud otak korang boleh sembuh dan perlahan-lahan dengan sokongan terapi dan juga kasih sayang sejati. Saya buat khusus pulih anxiety dan depresi dari narcissist click link bio.